ke? Apa yang dah sampai? You are nature. Nature Republic. Okay. Bapak bosan aku tunggu mama tak start lagi. Aduh. Sementara tunggu tu. Tengoklah ni dulu. Leh. Ni antara yang sampai tadi. Cakap apa? Make cute. Okay, kita tengok. Susahnya. Oh. Ya Allah. Okay. Astagfirullah. Okay. Awal-awal lagi nampak make cute. Say. Jangan. Okay, sampai dah. Okay. Inilah yang akan jual nanti. Sekali dengan photocard. RM25. Siapa nak beli? Bacon tak ada orang lagi. Kai pun tak ada orang lagi. Dio dengan Chen. Yang lain buat masa ni ada orang reserve lah. Tapi tak tahu lah. Still nak lagi ke tak. Photocard dia kecil je. Macam kecil. Kecil. Oh, belakang ni sama je. Okay. I beli 2 set. 2 set I beli. Okay. So, untuk set yang pertama ni akan jual lah. Masing-masing RM25 sekali post dengan photocard dengan ni. Satu lagi ni I nak photocard je. So yang lain yang ada ni mungkin akan bagi time EXO Malaysia nanti. Harap-harap lah diorang datang Malaysia. Dia tak sabar. Cute. Ni pun I fikir nak jual. Tengoklah macam mana. Ada orang nak tak? Ya. Ya. Di belolo kot. So cute. Oh ada lain. Oh. Cute. Ni stiker ready stock dari Twitter di Avenue. So siapa yang minat stiker ke apa benda ke bolehlah beli daripada Uni Rachel. Dalam murah. Cute. Sama je. It's all okay. Tapi
beli set ni sebab apa tahu? Sebab sebab I nak ni je. I nak photocard yang ni je. Cute. Kenapa tak ada member lain? Loto. Yang cute-nya. So cute. Transparent. Cute. Okay. Siapa ni? Dia tahu tak? Boleh bagi tahu siapa members ni? Yalah, abaikan. So cute. Sama. Oh, ni transparent. Oh, banyaknya. Banyak. Boleh kan? This one. This one is so cute. Ini apa? Belolo punya kot ke? Oh, GD HTL apa tak kat Twitter tu. Cute. So, dia transparent. Cute. Okay, sama. Same. Ni sekali dengan okay, tak ada. So cute. Wang Eun. Asalnya sama je dengan dia, Mbak. Chen Bexi. Oh my god. Tak boleh. Sorry lah. Yang ni tak boleh nak expose sangat. Sebab ini 18 grade. So. Buka. No. Okay, tak boleh. Sorry. Tak boleh tunjuk. Cute. Oh, lucky one. Ni slogan tau. Slogan. Daripada Thailand. Wow. Wow. I'm creeping in your heart, babe. So cute. Okay, baikkan. Akhirnya my Japan Exodium boots the keyring. Oh, so cute. So cute. Berat juga. Nice. Cantik. Okay, the posh. Sebenarnya tak sangka posh dia besar macam ni. Boleh nak bawa tu macam tak kot. Sebab dia besar. Ingat kan kecil. Tapi dia besar. Dia boleh lah nak letak power bank apa ke kan. Tengok.
besar juga dalam dia. Oh. Okay, boleh letak handphone, pen, lipstick. Okay, ni boleh letak kat sini. Okay. Okay, tu je. Habis. Nak buka ke? Nak buka tak? But this is, wait, okay, you see the 19 years old above only, your code. So I can show the content. No. Nope. Nope. Okay. Yeah. Oh my. Okay, that's all. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.